噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔。Okay, aku live. Cakap dulu benda lah ni. Okay, jom. Hari ni kita main Pixel Gun. Klasik. Which one Ice please. Wait, hold on, my fucking camera. Alright, there you go. Alright. Oh ni, baru start je dah satu health. Kanan lu, ke kanan lu. Albaci. Tembak tak kena, Mat. Enggak game ni. Lagi. Saya game aku ni. Oh ni. Bacingan bodoh game ni. Bab. Even weapon. Weapon apa dia guna tu?
Anjay. Có cái lon chưa la ê. Bapa aja main sniper. Shiba de fundo. Aduh, defeat 8 kill 1, 2, 3 boleh lah. Sniper only, map sniper only. Defeat 32 enemy total. Sudah, dah, dah. Uish. Reload lu, reload lu. Yeay, menang. 3 kill. Okay. Sampai, sampai, sampai. Mereka jalan macam bot, tahu tak? Anjay game ni. Anjay.
Banyak ni. Eh, tak. Kau sabar, Sat. Sabar, kau sabar. Aslam, selamat hari raya, tak balik kampung ke? Tak ada kampung aku. Waalaikumsalam. Sebab eh. Itu kampung kau. Bukan, baru aku sepak kau punya muka kadang. Hei. Tengok aku dah. Mula dah. Ini semua sangka. Bang Cikgu Zubir mempunyai 6. Betul. Cikgu Zubir mempunyai 6. Betul, betul, betul. Bang Nakis boleh? Boleh, boleh, boleh. Bang kenal Nain tak? Susah, stick aku drift ke apa? Bang Cikgu Azmi mana? Tak tahu aku. Oh, kuatnya M6. Kuat M6. Kaca dual shock tak? M6 kuat, M6 nya kuat. M6 nya kuat, Mat. Bang Cikgu Azmi mana? Oh, M6 nya kuat, M6 nya kuat. Mana Dibo? Tak tahu aku. Oh, M6 nya kuat, M6 nya kuat. I hit your shots, man. Ya Allah. Saya juga yang pakai controller ni. Nak pakai mouse tak boleh. Kena pakai controller. Anjir. Kau sabar. Kamera aku lagi satu ni dah kenapa lah. Aktif, deaktif. Okay. Yang ini kan? Apa. Okay. Tembak tak kena, Mat. M6 tak kuat sangat. Kalau aku tukar ke keyboard mouse ni, mesti aku boleh kena shots ni. Tak, sebenarnya M6 ni tak kuat. Kena dekat sikit. Ah, tengok. Baru kena dekat sikit. Baru kena rasa M6 ni. Dia tukar. Oh, dah nak hand, so tak apa. Allah. Okay.
Em mà nhưng mình là nhục nhục à nhục à mẹp nhục. Gue subscribe boleh tak? Tahun depan. Misi tak kuat sangat. Bangkit Gue Zubir mempunyai 6. Betul? 6 apa? 6 jubo. Bodoh punya lebih. Bodoh kau beli kat mana? Kena reload aja, kena reload aja. Game ni memang macam mana reload X eh? Y? Oh, Y. Kenapa dia kat atas? JM ni kat atas. Punya Mercy siapa ni bodoh? Bodoh je siapa ni tak game ni. Kau oh, tengoklah bodoh jenis apa ni kan. Spirit Balloon punya cannon bagus. Cuma tembak dia punya bullet travel ni lama. Oh, kita boleh upgrade, kita boleh upgrade. Sabar. Quit. Kita quit dulu. Duit kita tinggal 90 mat. Kita tengok special upgrade kena level kena 100. So ini kita guna ni. Wait. That's catch. Mantap. Dah ada hack ready. Kita ni dulu. The White House. Nama lagi nama. Apa sah mic? Aku punya kamera ni bodoh punya tapi. Device. Device apa ni sia tak. Baru ada bodoh lah. Bodoh jenis apa lah ni. Right stick eh. Oh, MSC kuat, MSC. Mantap MSC. MSC memang mantap man. MSC mantap, MSC mantap. MSC mantap.
아이고 레즈. 이 빡가 있을까? 뭐죠? 진짜 아까 그 세팅. 그래서 패스 게임을. 불로. 빠빠 빠빠. 프레스. 라주 오케이 오케이 홀홀홀 뭐죠 젠사 본다기네 menang. Oke, okay, battle. Aku tak nak main dengan controller lagi. Aku muak, aku muak. Cheap. Takpe takpe engkau takpe. Tujuh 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 muka kau tujuh. Lama juga abab. Event gun rupanya. B lebih. Bab. Memang main Zepeton.
Lu reload lu. Bodoh dari mana yang tak dapat. Dapat. Lima dengan empat. Kalaulah itemnya boleh je custom. Apa hotbarnya? Sheesh. 22 ni 24. Ni boleh upgrade sebenarnya. 40 masalah. Pakai je lah. Sniper tengok yang paling mahal ni, dua ni yang mahal ni aku guna. Ni aku tak tahu apa benda sniper cantik sedap-sedap bukan campaign. Test, siap. Ok, sekarang kita pergi ke campaign lah. Kita main campaign mode. Kita try. Ini susah tu. Teleport tak. Yang ini. Aku main hard mode sebenarnya, sabar. Medium, easy. Tak kuat main medium. Apa, tak kuat main medium dengan hard. Main easy dulu. Ilah. Jatuh. Oh, tak, sini je lah.
hidup hidup. Lagi-lagi. Lah mati lah. Lagi-lagi. Mati. Ini aku. Bodoh lah game ni. Bodoh je lebih. Dah lah. Sorry, sure. NPC. Contact. Yeah, malas aku nak main game ni. Aku gerak luar. Berapa minit dah? First life. 20 minit, 35. Tak apa lah kan? Aku gerak lu. Assalamualaikum. Bye-bye. Jom. Sabar. Jom tengok.